Okay요. 아? 오케이요. 오케이요. 시 시키어 된다 그래. Sure. 어떻게 돼? 그래 그때 그 플랜이 이러고. 오케이 오케이. 시작해. 이제 한 단계 내려와 그냥. 어 이리 와 이제 어 세게 내기 이리 와 동이 아워 boleh tak korang putus untuk satu hari tolonglah untuk apa tolong awak tolong lupakan saya saya tak nak awak terluka nanti awak tolonglah satu hari je saya minta untuk awak jadi jewe saya balik. Okey. Saya tunaikan permintaan awak. Tapi keesokan harinya kita putus. Takdir yang menentukan pertemuan yang tak disangka. Takdir jua yang menentukan perpisahan di tali yang cinta. Hai, Wak. Hai. Apa? Kau ingat tak tempat ni? Tempat ni? Tak, tak ingat. Buat apa awak tak ingat tempat ni? Tak, tak ingat, tak boleh tengok. Tempat ni, tempat pertama kali kita take. Ya, kan? Ya. Tak, tak ingat. Awak ni. Panah. Kau nak pergi mana pula ni? Ha, saya tahu. Jom. Mana? Jomlah ikut saya. Jom. Tak secantiknya dirimu. Kenal dirimu yang sangat berharga. Sedangnya lautan tak sedalamnya cintaku. Kenal diriku masih menunggu. Awak, thanks for today. You're welcome. Okay. Awak. Ya. Allah faham belita.